Bagi murid-murid, ini adalah topik yang baru, pengurusan data. Ya, kita lagi tinggal dua topik, selepas itu kita habis semua silibus kita. Okey, dalam pengurusan data ini, right, kamu akan belajar tentang apa itu mode, mean, median dengan julat. Nah, apa yang dimasukkan dengan mode? Mode maksud di sini kekerapan. Ya, mode ialah kekerapan. Mean di sini ialah purata. Apa yang masuk di sini purata? Purata ialah untuk mencari purata. Purata ialah jumlah bahagi dengan bilangan. Itulah maksudnya purata. Purata ialah jumlah bahagi dengan bilangan. Selain daripada purata, kita pun boleh guna perkataan mean. Mean mana purata. Median mana nombor yang ada di tengah-tengah. Nombor yang ada di tengah-tengah. Dan kita ada julat. Julat mana nilai tertinggi tolak dengan nilai yang terendah. Nilai tertinggi tolak nilai yang terendah. Okey, cikgu sudah sediakan 11 nombor di sini. Dan kita boleh lihat 11 nombor 2, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 7, 8, 9. Okey, kira berapa nombor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 nombor. Okey, daripada 11 nombor ini kita boleh lihat nombor apakah yang kerap muncul di sini. Nombor yang banyak kali muncul di sini. Adakah 2? 2 hanya ada 2 nombor 2 saja. Tapi nombor yang kerap muncul di sini ialah angka 5. Right, di sini cikgu susun ikut secara menaik. Jadi kita boleh nampak dengan jelas angka 2 hanya 2 kali saja, angka 5 ada 4 kali. So, mode dia ialah kekerapan. Nombor yang muncul banyak kali ialah 5. So, mode dia ialah 5. Purata. Purata ialah jumlah bahagi bilangan. Right? Mean ialah purata. Purata ialah jumlah bahagi bilangan. Jumlah mana? Saya kena jumlah semua nilai di sini. 2 tambah 2, tambah 3, tambah 4, tambah 5, tambah 5, tambah 5, tambah 5, tambah 7, tambah 8, tambah 9. 2 tambah 2, 4. 4 tambah 3, 7. 7 tambah dengan 4, 11. 11 tambah dengan 20, 21. 21, right? Tambah dengan 9, 30. Sorry, sekali lagi. 2 tambah 2, 4. 4 tambah dengan 3, 7. 7 campur dengan 4, 11. Right? 11 tambah dengan 20, 31. 31 tambah dengan 9. Kita dapat 40. 40 tambah dengan 5, 15 di sini. So, jumlah dia ialah 55. So, saya dah kata purata ialah jumlah. Ini ialah jumlah. Jumlahnya ialah 55. Bahagi dengan bilangan. Bilangan, bilangan berapa nombor di sini? Itu maksudnya bilangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 nombor. So, 11 nombor itu adalah dia punya bilangan. Bilangan ialah 11 nombor. Jumlahnya ialah 55. So, untuk mencari mean atau purata, jumlah bahagi bilangan. Jumlah bahagi bilangan. Jumlah ialah 55 bahagi dengan bilangan 11. So, 55 bahagi dengan 11, jawapannya ialah 5. Median ialah nombor yang ada di tengah. Jadi, bagi nombor ini, median kita kena cari nombor yang ada di tengah. Sebelum kita cari median, kita kena susun nombor itu secara menaik atau menurun. Di sini, cikgu sudah menyusun nombor secara menaik. Jadi, kita nak cari nombor yang ada di tengah-tengah, kita potong nombor di depan dengan nombor di belakang. Nombor depan, nombor belakang. Nombor depan, nombor belakang. Nombor depan, nombor belakang. Nombor depan, nombor belakang. Yang ada di tengah-tengah itu adalah dia punya median. So, mediannya ialah nombor yang ada di tengah-tengah, mediannya ialah 5 juga. Okey, kita nak cari julat. Julat ialah nilai yang tertinggi tolak dengan nilai yang terendah.
Nombor yang paling besar atau nilai yang paling besar ialah 9. So, julat dia ialah 9, nombor yang tertinggi. Ini adalah nombor yang tertinggi ataupun nilai yang tertinggi tolak dengan nilai yang terendah. Nilai yang tertinggi tolak dengan nilai yang terendah. Jadi yang tertinggi ialah 9, terendah ialah 2. So 9 tolak 2, jawapannya ialah 7. So julat dia ialah 7. Itu jawapan. Boleh faham tak murid-murid? Okey, saya akan bagi contoh yang lain. Okey, di sini ada 7 nombor. Okey, sekarang kita masuk pada nombor yang sama. Satu, kita letak nak cari dia punya julat. Okey, saya nak cari julat. Now, murid-murid masih ingat apa yang dimasukkan dengan julat? Julat ialah nilai yang tertinggi tolak dengan nilai yang terendah. Okey, terlebih dahulu kita kena susun nombor itu secara menaik. Kalau saya susun nombor ini secara menaik, dia akan menjadi 2, nombor yang terkecil, 3, 4, 5, 7, 8, 10. Ini adalah disusun, nombor yang disusun secara menaik. Jadi, untuk mencari julat nilai yang tertinggi, ini tertinggi, tolak dengan nilai yang terendah. Terendah. Jadi, nilai dia 10 tolak dengan 2. Apa itu 10 tolak 2? 8. Inilah jawapan untuk julat. Bagaimana dengan median? Median ialah apa? Median ialah nombor yang ada di tengah-tengah. So, sekali lagi kita susun secara menaik atau menurun. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10. Jadi, untuk mencari median, potong nombor di depan, nombor di belakang, nombor di depan, nombor di belakang, nombor di depan, nombor di belakang. Nombor yang ada di tengah-tengah itu adalah dia punya median. Nah, bolehkah saya susun nombor secara menurun? Boleh. Kalau menurun, mana nombor yang tertinggi sampai ke nombor yang terendah? Ha? Okey, nombor yang tertinggi di sini ialah 10, 8, 7, 5, 4, 3, 2. Saya susun secara menurun. Kalau saya susun cara menurun, kalau untuk mencari median, juga kita potong di sini, depan dengan belakang, depan dengan belakang, depan dengan belakang. Nombor yang ada di tengah ini juga adalah dia punya median. Jadi tak kisah kalau kamu susun nombor secara menaik ataupun nombor secara menurun, nombor yang ada di tengah-tengah itu adalah dia punya median. Okey, cikgu nak bagi kamu contoh yang ketiga. Okey, inilah contoh yang ketiga. Kita ada 5 nombor, 70, 10, 30, 10, 50. Jadi apa yang kita buat ialah kita susun dulu, susun nombor itu secara menaik. Secara menaik. Okey, kalau kita susun secara menaik, right, nombor dia ialah 10, 10, ikuti dengan 30, 50 dengan 70. Itu kalau kita susun secara menaik. Bila saya susun nombor secara menaik, kita boleh lihat ini adalah nilai yang tertinggi dan inilah nilai yang terendah. Bila kita susun, kita boleh cari mode, mean, median dan julat. Okey, mode. Apa yang dimasukkan dengan mood? Mood seperti mana saya beritahu kamu tadi, mood ialah kekerapan.
daripada 5 nombor di sini, nombor apakah yang kerap kita lihat atau yang banyak kita lihat di sini? 10 ada 2, 30 ada 1, 50 ada 1 dan 70 ada 1. So, yang kita lihat banyak kali yang muncul di sini ialah angka 10. So, mood dia ialah 10. Itu jawapan. Okay. Mean. Apa maksudnya mean? Mean mana? Purata. Untuk mencari purata, purata ialah jumlah bahagi dengan bilangan. Okay. Jumlah, kita jumlahkan ini. 10 tambah 10 tambah 30 sampai tambah dengan 50 tambah dengan 70. So, kalau kita tambah, kita dapat berapa? 170. Ini adalah dia punya jumlah. Jumlah dia ialah 170. Okay, so jumlah dia ialah 170 bahagi dengan berapa nombor di sini? Ada 5 nombor. So, 170 bahagi dengan 5. Apa itu 170 bagi 5? Kita kira tengok 3 kali 5, 15 bagi 2 jatuh 0, 20 bagi dengan 5, 20 bagi 5 ialah 4, 4 kali 5, 20. So, dia punya mean adalah 34. Jawapan dia 34. Ya, iaitu jumlah bahagi dengan bilangan. Bilangan ada 5 nombor. Okey, kita sudah kira mod, kita sudah kira mean, kita kena cari apa itu median. Median ialah nombor yang ada di tengah-tengah. Nombor yang ada di tengah-tengah. Okey. Alright, potong di depan, potong di belakang, potong di depan, potong di belakang, yang ada di tengah-tengah itu adalah dia punya median. So median dia ialah 30. Okay. Now, last kali ialah julat. Julat ialah nombor yang tertinggi tolak dengan nombor yang terendah. So, julat ialah nilai tertinggi tolak dengan terendah. Tolak nilai yang terendah. Nilai tertinggi 70 tolak dengan 10. So, apa itu 70 tolak dengan 10? Jawapannya ialah 60. So, 60 ini adalah jawapan untuk julat. Faham tak, murid-murid? Okay, nanti cikgu akan bagi kamu latihan dan kamu akan cuba buat untuk mencari mod, mean, median dengan julat. Sekian, terima kasih.